Program silat perlu diteruskan kerana ia simbolik kepada penyatuan ummah dan perpaduan masyarakat dalam menempuh cabaran dari dalam dan luar, kata Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Justru Ismail Sabri berkata ahli silat harus berada dalam keadaan bersedia bagi mengurus segala perjalanan persilatan di negara ini. Beliau berkata pesilat sebagai benteng ketiga pertahanan negara boleh membantu kerajaan untuk mengekalkan keamanan dan kesejahteraan negara yang sedang dikecapi keluarga Malaysia pada masa ini. Beliau berkata demikian ketika berucap merasmikan Majlis Perhimpunan dan Penyampaian Ijazah ke-36 Pertubuhan Seni Silat Lincah Malaysia PSSLM pada Ahad. Turhadir Ulul Amri PSSLM Datuk Seri Najib Razak, Mahaguru Muda PSSLM Datuk Megat Zulkarnain Omar Din dan penyandang selendang kehormat tertinggi PSSLM Tan Sri Noh Omar.